Tak letih ke? Tiga apa? Cantik sangat hari-hari ni. Why? In Malaysia, I don't like lah. Oh, you need to cover everything in Malaysia. Yeah, in Malaysia, not very pretty lah. Oh, you need to. Yeah. You need to cover everything in Malaysia. Yeah. Got it. Dah rasa macam dekat tempat masas sebelah aku kan. Tengah tunggu turn. Aduh, lebih dari like tu. Eh, minta maaf ya kakak ni, saya tu tadi saya saja je nak lalaikan dia. Oh, Malaysia cantik-cantik lah. Eh, cantik-cantik macam mana, minta maaf. Orang Malaysia ni cantik-cantik. Cantik-cantik, manis-manis. Eh, jangan cakap macam tu. Saya saja dia tadi, saya nak ayat dia. Saya sayang korang. Tengok, pergi kerja macam ni je. Kalau pakai baju kahwin, tahu-tahu lah macam mana lagi cantik. Kan? Datuk Red mempunyai target jualan setiap kali beliau live. Apabila target jualannya berjaya didapati, beliau akan berjalan-jalan bagi menambahkan kenalan live. Dia di TikTok. Ni. Ya, orang ni sombong lah tu lah. Tak masuk lah. Eh, siapa yang follow eh? Tok, beg kuning ada lagi ke? Ada kat bio saya. Tok, beg kuning ada lagi? Eh, mana ada? Tak ada dah. Keluar masuk balik. Saya dah tutup dah. Saya dah tutup dah. Tak ada dah, saya dah tutup dah. Tok, kopi berapa harga? Tok, 3. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha, manjanya Mimi. Mimi eh? Mimi buat apa? Duduk saja. Mimi yang Kelantan lah tu. Kelantan kat mana Mimi? Kota Baru. Mimi. Tak letih ke? Letih apa? Cantik sangat hari-hari ni. Hidung hancur lah. Mimi buat selalu buat live ke? Tak juga? Tak selalu pun. Ya ke? Ini kerja ke kat rumah? Rumah. Oh lah, siang macam tak bernaya, malunya kan. Malunya. Saja je abang jalan-jalan, pusing-pusing. Terima kasih lah Mimi sudi menerima invitation abang. Kenal tak abang siapa? Abang Presiden Duda Semalaysia. Mimi berapa umur? Sudahlah. Alah, malu nak kira. Alah, malunya. Kalau Mimi malu, tak apalah. Nanti abang pergi pusing lain lah tempat. Bye-bye. Dadah. Dia malu. Tak best. Bawa umur tu, yelah dia malu. Tapi dia yang terima. Saya yang lain tak terima. Dapat macam sporting-sporting macam tadi, sedap kan? Oh, okay. Kita tengok. Okay. Hello. Hello. How are you doing, Ibici? Yes, where are you from, Robin? I am a Chinese in Thailand. Chinese in Thailand? Wow. Yeah. Sawadikap. Yeah. Okay, Robin. Yeah, what do you mean? Fight. You want fight? Okay, let's go. Okay, let's go. Let's go, gang. Yes. Nice. Korang jaga mata ya. Korang jaga mata ya. Aduh, kena sidai tu. Fikir tu. Kau tengok yang jantan-jantan ni semua dah beraksi. Kau tengok jantan-jantan ni semua beraksi. Kau tengok. Akak-akak, tengok akak. Lelaki-lelaki akak dah kat bawah tu. Comedy with the hand hard. Yes. Suara dia sedap lah. Wow, you very pretty lah, Robin. You very nice too. Yeah. What is the things in front of you? What's the box? Okay. Sorry. Oh, okay. What is that things? What's the thing? In front of you. Oh, in front of you. My coffee. I'm sell coffee. Are you from Indonesia? Oh no, Malaysia.
Malaysia. You Malaysia. Malaysia Chinese? Yes. Malaysia Muslim. Malaysia Muslim. Yes. Ah. Good, good, good. Nice. Dia Malaysia Nepal. This Malaysia Nepal. Malaysia. Where? Yeah, Malaysia. You come Malaysia or not? Yeah, I went to KLCC before. Oh. KLCC. Nice KLCC, ah. Wow. But nice you. Can marry four wife. Jackie admires so much. Can marry four wife. Dia ajak what you were saying? Oh no, I just think my follower. Oh, you very nice. How old are you? 23, 24. Wow. I'm 32. I'm 32. Single. Wow. Nak kena cakap ke single? Good. Yeah, you very good. Are you nice looking? Wow. Oh, you're nice. You're nice. Yeah. You're good. In Malaysia, don't have like you. Pretty. Why? Well, you very pretty lah. Why? In Malaysia, I don't like lah. Oh, you need to cover everything in Malaysia. Yeah, in Malaysia, not very pretty lah. Oh, you need to. Yeah. You need to cover everything in Malaysia. Yeah. Got it. You selling coffee? Yeah, I'm selling coffee. You from Bangkok? You stay in Bangkok? Phuket. Phuket. Wow. Phuket. Bangla Road. Bangla Road. I usually sing some songs, sometimes do some dance. Oh no, I just apa pelawak apa ni apa? Sing some song? Comedy. I'm comedy. I'm a comedian. You can sing ah? Sing. Wow. You know Cantonese songs? Oh yeah. Cantonese song? Yeah, okay, Cantonese okay. Songs. Okay, Cantonese song. Yeah, just one. Wow, dia nak nyanyi lah untuk kita lah. Wow. Very friendly. I like you. Oh, yeah. You like this song? Yes. I like this song and I like you. Oi. Salimah datang, terima kasih. Yeah, thank you, Kamadi Almos. Thank you, man. Yeah, thank you. Thank you, Robin. Tell us why you, Brad. Thank you, Robin. Bye bye. Nice to meet you. Nice to meet you. See you next time. Bye. Okay. See you next time. Good day. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Love you. Live Dato' Red berjalan-jalan menambahkan kenalan di akaun TikToknya diteruskan lagi. Dan beliau berjumpa dengan orang Malaysia dan seperti biasa, Dato' Red dikenali dengan usikannya dan ayat-ayat manis. Sempat aku terakhir. Aduh. Dah rasa macam dekat tempat masas pula aku kan. Tengah tunggu turn. Aduh, lebih dari like tu. Itulah. Minta maaf ya kakak ni. Saya tu tadi saya saja je nak lalaikan dia. Oh, Malaysia cantik-cantik lah. Cantik-cantik macam-macam. Orang Malaysia ni cantik-cantik. Cantik-cantik, manis-manis. Jangan cakap macam tu. Saya saja dia tadi, saya nak ayat dia. Saya sayang korang. Itu dapat international. Aduh, burung tu. Tepus kawan lah tu. Main korang eh. Tengok, hati-hati. Ada suami tak kat situ. Dah apa pasal hari ni semua international je yang masuk kat kuning. Aduh. Sebenarnya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akak jaga kaunter mana ni? Kaunter pertanyaan. Iya ke? Boleh saya tertanya? Ya,
apa dia tu? Tudung coklat ni dah kahwin belum? Belum. Belum. Ah, kejap saya suruh. Saya besar dengan saya. Belum ke? Belum. Aduh, tadi saya dapat semua je yang Thailand lah apalah. Biasalah orang Thailand free hair semua kan. Ini bila tengok Intana, ini bila tengok bertudung ni kan sejuk mata memandang. Ini baru idaman orang Malaysia. Kenapa tak suka ke international? Okey apa? Tak nak. Saya nak orang-orang kita nampak nah. Orang Malaysia cantik-cantik lah nampak lah. Orang Malaysia ni cantik-cantik perempuan-perempuan ni. Nampak orang akak belakang tu pun cantik. Nampak orang hantar akak bekang, hantar bekalan. Tengah rehat? Okay, bos ke? Ya? Tak tahu ke? Tengah rehat ke tu? Sambil-sambil je ni. Oh, ya ke? Oh, makan apa? Nasi lemak. Ya ke? Ada balance tak? Ada. Saya makan sikit boleh? Boleh. Alah. Eh, nama siapa ni? Alah, B je. B je ke? Fa. Pernah saya pernah invite Fa tak? Pernah. Baru je beberapa hari lepas. Haa? Dah lupa lah tu. Yang dengan Ami tu. Oh, ya ke? Oh, yelah. Oh, masa dengan Ami tu Yelah, Fa. Fa, masa tu ada Ami. Jadi saya, itulah. Dia marah saya kadang saya, apa tu semua. Dia tengok Fa cantik. Lemak air. Oh, you. Terkejut saya ada macam batang keluar kat situ, Fa. Terkejut saya, Fa. Sekali kopok leko yang keluar, Fa. Aduh. Terkejut saya, Fa. Fa, ni ada orang cakap, Kak, jangan bagi makan abang ni bukan-bukan. Dia ada gaut. Betul ke, Farid? Mana ada abang sehat lah, Fa. Diorang semua orang dengki saya macam itulah. Betul lah tu. Orang dengki sekian macam itulah. Fa tengah live ke? Live ke? Okay, kita rembat sekejap sekali. Boleh. Abang Arif gaut tak? Tak ada. Abang sehat lah, sayang. Fa. Ya, saya. Besok cuti ke? Kerja. Asal kerja pula? Ni kat mana? Ha? Fa ni kat mana? Tempat kerja lah. Yelah, kat KL ke? Kat Terengganu, Kelantan ke mana? Negeri Sembilan. Negeri Sembilan Sabtu mana ada kerja? Dia Negeri Sembilan lain kot. Habis hari Ahad cuti? Pukul 10 pagi siap abang bawa pergi tengok wayang. Betul, tak ada alasan. Akak tadi Farid cakap malam ni dia nak pergi masaj. Teruk sangat, diorang dengki betul lah saya. Berdengki betul lah. Aduh. Macam mana ni, Heis? Alah, Fa. Fa. Ya? Yeah? Fa umur berapa, Fa? Alah. Macam muda je nampak tu. 25. Ya Allah, mudanya. Hai. Tapi dalam muda Fa tu, nampak muka Fa ni matang tau tak? Fa ni dah sesuai dah untuk mendirikan rumah tangga. Tapi belum sampai lagi lah jadinya. Dah nak sampai dah ni, Fa. Dah nak sampai dah. Dah nak sampai dah. Sikit lagi, Fa. Dah nak sampai dah. Abang dah nampak dah. Pasal abang memang, selain daripada abang memang macam tu, tapi abang tahu menilai orang. Sikit lagi, Fa. Ya ke? Tapi tak adalah jauh sangat. Fa kan negeri 9 kan? Dia orang kan KL je. Senanglah balik-balik kampung. Naik LRT pun boleh kan sekarang kan? Boleh. Macam itulah. Cantiklah Fa ni. Tengok pergi kerja macam ni je. Kalau pakai baju kahwin tahu lah macam mana lagi cantik. Kan? Lemak senyum dia tu. Mahal lah. Datuk buaya jaga-jaga. Itulah tu orang ni. Bagi Fa lah. Tengok saya gatal tak? Pandangan Fa lah, ikhlas. Tak kan? Nampak? Saya macam ni je, Fa. Saya tak, jarang layan kalau perempuan nak naik macam ni, saya nak macam ni. Tadi macam Thailand dia cantik, seksi-seksi. Saya macam nak tak nak je pandang macam ni je. Pasti pasal dah terpanggil kan?
Tapi Far ni betul-betul saya tenung hati tu. Memang tak tahulah. Saya... Ayat buaya. Ah, diorang nak cakap tu. Diorang dengki. Saya tak boleh tahan tu. Far, pandang pandang mata abang, Far. Pandang mata abang. Pandang mata abang, tenung sekejap. Cair geng. Cair geng. Aduh. Orang tua tak sedar diri. Aku dengki. Dengki. Aduh. Alah. Kena hantar buat dialisis nanti. Tak dialisis pula bang. Eh Fah, abang follow kau. Kau tak follow abang eh. Hantu ke daun kau. Dah lah. Mana ada. Baru nak follow. Dengki. Dengki korang ni. Sampai mana tu dah tak berniaga. Fah balik kerja pukul apa Fah? Saya balik pukul 7. Ui malamnya bahaya Fah. Perempuan-perempuan cantik-cantik ni malam-malam. Nak bawa sana je rezeki bang. Oh lah sianya. Tak apalah. Ada jodoh nanti kalau ada rezeki kahwin nanti. Suami tu mesti tak bagi pergi kerja tu. Pukul 7 ya balik kerja. Aduh kesiannya Fah. Anak berapa Fah ada Fah? Mana ada? Pandai dorang kata Fah janda lah. Anak 2 lah, anak 3 nampak. Dorang deruk lah. Saya berapa ni? Dah umur 25. Kita ni hidup ada. Orang kita. Ya kan Fah kan? Kita nak memuaskan hati semua tak boleh kan? Itulah biarlah kita berdua je Fah hidup. Jangan peduli lah orang kan Fah. Janji kita bahagia kan. Kita mencintai satu sama lain. Ya Fah eh. Abang janji abang kalau ada jodoh abang dengan Fah, abang tak bagi Fah kerja. Kesian Fah sampai pukul 7 malam. Biarlah Fah kerja dengan abang je. Macam tu eh. Jangan lalai. Okey. Datuk Red ketiak kirim salam. Dah ketiak pula. Dah macam-macam diorang ni. Imej daripada sini, dia pergi lari kat Far ni. Lepas tu dia rasa asut. Biasalah itu manusia. Itulah dia. Ha. Ada kesalahan-kesalahan pula. Far. Ya. Yeah. Dah abang menang dah. Okay. Abang dah follow. Nanti kita berurusan lagi eh. Okay, Far, Far hati-hati tau. Eh. Lepas ni mungkin macam-macam orang akan try Far. Far setia pada yang satu je tau. Eh. Yeah. Okay bang. Bye bye. Dadah. Sorry kak. Masjid dah. Masjid saya depan ni. Saya siap mandi dah. We are back from sebelah tu. Ah ni. Moderator. Gaming Empire ni. Kau block dia. Tak ada. Jangan block. Account saya mana-mana pun saya takkan block. Okay last. Eh siapa yang mau masuk tu follow-follow saya eh. Siapa yang masuk-masuk tu follow-follow saya eh. Nama Pratiwi Kusuma. Kusuma Dewi. Janganlah kau reject aku. Nama kau pun dah mengganggu emosi aku. Hantu ke daun kau reject aku. Ah, kita invite ni orang tua ni. Kita invite orang tua ni. Aku nak tengok orang tua ni. Dia terima tak aku? Tuan Presiden kena reject. Itulah. Aduh, tak boleh pakai betul lah. Sekejap. Alahai. Silau pula mata aku. Tak mau eh. Baru nampak tua je. Ananda Natasha. Yo. Gila, ramainya view dia. Orang apa ni? Orang apa ni? Saya nak invite kali ni orang ni tak nak terima eh. Anda Natasha tu. Oh.
ini yang aku nak jawab. Assalamualaikum. Assalamualaikum pakcik. Pakcik. Hai. Pakcik. Yalah pakcik-pakcik lah. Tapi pasalkan korang ni anak yatim. Betul kan? Korang semua anak yatim eh? Betul. Allahuakbar. Ni buat apa ni dek? Kami nak info ayam hari ni. Buat air kat mana? Dekat Kulim. Oh ni infak bukan berniaga lah. Bukan. Oh dekat masjid lah ni? Sekarang kami bukan madrasah Darul Ulum. Kalau buka yang saya bawa kami nak pergi masjid. Oh. Dekat luar lah untuk orang-orang Kulim. Sebab kami dekat Kulim sekarang. Pakcik nak tolong buka yang. Okey. Geng, 2,000 mata memandang ni. Follow ni anak yatim Kedah ni. Anak yatim Kedah ya? Dek. Ya, okey, abang nak interview seorang dulu. Yang pakai cermin mata hijau ni. Hijau? Apa? Hijau? Yang pakai cermin mata tu, yang tengah tu. Okey. Saya. Berapa umur dek? Umur saya dalam Islam tiga benda tadi nak bagi tahu. Sagi dia jadi fitnah. Kau sekolahkan pakcik kau ni. Tak apalah, dek. Janji kau happy. Dek, macam mana abang tanya? Adik anak yatim daripada umur berapa? Saya bukan dia. Saya daripada umur 16 tahun. 16 tahun. Allahuakbar. Mak bapa tak ada? Ayah saya tak ada. Ayah tak ada. Malulah. Yang itulah. Okey. Korang teruskan kerja amal tu eh. InsyaAllah mana tahu dalam 2,000 lebih ni abang ni ada yang nak nginfakkan. Boleh pergi dekat situ. Macam mana cara nak infak tu? Cakap dengan diorang. Okey pakcik. Saya nak ajaklah fan-fan pakcik ni. Bantu madrasah kami sebenarnya untuk langsaikan hutang. Kami buat juga untuk infak ayak ni sambil-sambil juga untuk kami nak beritahu ke orang lain untuk bantu langsaikan hutang dengan kontraktor sebenarnya. Ya ke? Banyak ke? Bangunan ya, dah siap. Geng, kita tunjuk sikit bangunan boleh tak? Tunjuk je. Okay. Satu, mereka buat surau. Surau dah siap dah. Dah boleh guna dah. Dah boleh buat majlis semua. Dah siap dua tingkat. Betul. Ni hutang yang tertunggak tu. Bangunan dah siap. Surau dah siap. Cuma hutang je yang belum bayar kepada kontraktor. Kontraktor tu mereka keluarkan... Pakcik lari. Datuk lari. Datuk lari. Mana? Pakcik akan langsung ke semua. Masya Allah. Internet tak ada. Waiting for connection. Wah, kat kata. Wait, kami lain slow ke? Aduh. Itulah. Sorry. Masak. Bateri kong. Alamak. I'm a tree. Pula ala dia tu. Kak Ganu lagi cerita tu. Lag tu. Dah okey dah?
Bukan saya lag. Asal tu kan. Tak, saya okey. Bateri saya tadi kong. Bateri kong. Aduh, akbar. Dah maaf sangat dah. Haa, dah okey dah. Itu asal malam tadi tak live ke? Tak. Keluar masuk balik. Okey, geng. Saya nak rehat kejap. Nak tu. Lagi nak semain Jumaat. Lepas semain Jumaat, kita sambung lagi eh. Kita sambung balik. Macam biasa, cara saya. Pakcik okey, pakcik okey. Saya meniaga dulu. Dapat tu, kita random. Okey? Tapi dulu aku invite balik. Invite balik? Ya, okey. Okay. Dia tak jelah invite balik lah. Siang balik lah. Siang dia. Mana dia? Hanya dia orang. Dia tolong. Ada. Boleh cari boleh. Sini. Ah, okey, okey. Aduh, minta maaf dek. Oh ya ke, tak apa, tak apa. Bateri habis. Oh, tak apa. Ni nak kami explain balik ke? Kita tunjuk balik lah madrasah tadi. Tunjuk balik. Allah Akbar. Apa tadi hutang kontraktor? Banyak ke hutang kontraktor? Okey, ni macam ni. Jumlah hutang yang tertunggak ni ada 800K. Tunjuk. 800,000 tapi untuk dibayar kepada kontraktor dua bangunan tau. Satu surau ni ada ada dua tingkat. Dekat dalam surau ni ada bilik untuk disewa lah. Maksudnya kalau siapa-siapa nak main kenduri, buat kenduri, boleh tidur dalam bilik tu lah. Macam homestay lah. Macam homestay. So dia 2-in-1 lah, boleh tidur dan boleh solat. Oh, mana dah siap tu? Dah siap? Dia siap. Dah digunakan, dah buat majlis. Cuma langsaikan bayaran dia sahaja. Kepada kontraktor, sebab kontraktor gunakan duit mereka dulu. Betul. Untuk siapkan. Betul. Yelah, macam mana pun nak kena bayar juga kan? Betul. Okey, yang kedua yang ni. Bangunan. Di tempat mereka belajar, tempat mereka makan, tidur, dan tempat mereka tidur kat sini. Tiga tingkat bangunan tidur lelaki. Luas. Sira luas. Luas panjang. Dah siap. Dah siap. Semua dah siap. Semua nak bayar hutang je. Bermakna total semua hutang RM800,000 dah. Ya, betul. RM800,000. Dekat mana tu? Dekat mana tu kalau boleh tempat tu betul-betul sertifikat ke kat mana? Dekat Madrasah Darul Ulum Al-Mutakin, Kulim Kedah. Kulim Kedah. Ya, yeah. Madrasah geng. Ini semua anak yatim. Bukan. Madrasah. Ya, maksudnya adik-adik dekat sini dia hafal tahfiz. Tahfiz lah. Sebenarnya kami nama anak yatim Islam Kedah ni adalah bergabung dengan madrasah ni untuk settlekan hutang mereka sebab kami nak bantu mereka. Kami ada buat kerja-kerja amal kami sebelum ni dan kami bergabung dengan mereka untuk bantu mereka selesaikan sahaja. Minta maaf abang tanya, yang hutang RM800,000 ni untuk satu kontraktor ke atau banyak kontraktor? Satu kontraktor. Allah, mulia tu hati kontraktor ni. Mana kontraktor ni keluarkan duit dulu? Dia kelakkan duit dia sampai settle dia minta banyak. Dia tak minta banyak semua tapi dia kalau ansur-ansur. Tapi kita nak settle dengan cepat lah kan. Tapi mulia tu hati kontraktor tu kan. Boleh sebut tak siapa nama kontraktor tu? Nama kontraktor tu nanti okay macam ni. Kita tanya mudir dulu dan nanti kita akan PM Datuk boleh? Boleh. Dah panggil pakcik lah. Tadi kau dah panggil aku pakcik ni kau panggil Datuk lah. Saya tak bersanduk. Saya tak tahu nak panggil apa ni. Panggil pakcik lah. Okay. Allah. Tapi baik betul kontraktor. Kontraktor tu orang kita Islam ke? Orang Islam kita. Allah. Semoga murah rezeki kontraktor tu. Amin. Kami ni macam terkejut. Sebelum ni kan kita dengar kata kutipan dana untuk bangunkan bagus. Jangan lupa like dan subscribe untuk dapatkan lebih info-info menarik dari Coffee Panas.